Kita orang nak buka duit raya. Ha, kenapa tak ada? Buka. Ha, duduk, Eri duduk. Eri duduk. Nenek tak buka langsung. Okey, kakak buka dulu. Ari tunggu sekejap kakak dulu. Mama, aku tak ada satu. Mana? Yang baju raya tu. Mama tu. Mama tu? Ya. Tengok. Mama tu bagi untuk semua. Sebab Mama tu tak ada duit pecah, Mama tu kata tadi. Oh. Ha. Mama tu pun bagi sekali. Asal dapat jap. Ye. Okey, kakak bawa keluar dulu. Naik ke sana. Okey. Okey, kakak punya dulu. Kakak dulu. Tengok kakak akan dapat yang mana. Mana? Akan nak buka yang mana? Mulai pada depan sekali. Macam biasa, kos penuh RM5. Wah. Kak Dek Raya, Mak. Kak Dek Raya. RM50. Sabar, sabar. RM50. Lagi tu? Lagi? Tu apa tu? Kejap. Kakak semua dulu. RM5. Ni duit belanja. Duit sekolah. Okey. Untuk sebulan. 130. Ha. Ari tunggu sekejap. Ari kejap lagi. 130 campur 51. Kakak tak nak bawa keluar daripada ni ke? Tak nak. Nanti akan nak asing-asingkan. Ha? Nanti akan nak asingkan. Nak asing-asingkan? Ha. Oh, okey. Bagi tahu total. Apa tu? 130 campur ni tu. 181. Ain pula. Okey, Ain pula. Ni. Dapat 50. Okey. Kejap, lepas Ain bawa Airil. Macam biasa, pos penuh. Okey. Sebelanja. Ha. 20 yang dia guna. Okey. Terima kasih. Tak nak eh. Okey, so total? Bagi. Total baru 5. Oh, nyaunya. 100. Bagi lah. Okey, kau Airil cuba Airil tak nak ke. 120. Bagi kau Airil. Airil kau pergi kau. 120. Kalau boleh bawa keluar duit sampul letak tepi sebab takut nanti tersalah terbuang. Ingat sampul kosong Tu yang kita takutkan. Boleh kakak? 120, kalau boleh lah. Mama bagi tahu je. 120. Kakak bawa keluar ni pakat tengok. 130. Kakak ada wallet dah kan? Mama pernah belikan wallet elok kan? Ingat tak dulu? Yang ada biru. Ha. Ha? Tu mana walletnya? Ada. Ada lagi. Tak pakai. Kenapa? Ain pun tak pakai. Cakap banyak. Mana wallet? Hilang. Wallet apa? Hilang? Wallet apa? Yang mana pink? Adalah. Apalah. Itu kenapa? Mana walletnya? Sekejap lagi Mama nak tengok. Sekejap lagi tunjuk Mama. Tak ada. Okey, tadi berapa tu harganya? Tak tahu. 130 130. 131. 100. 150. 100. Okay, macam mana? Kakak kira kan Mama risau. Dia macam tak betul je kira. Biar kakak kira kan? Jangan dah kira. Kakak jarak kan kakak punya sampul? Jarak kan? Okay. Okay, kira balik semula. Ari pun tengah tunggu. Ari tunggu ya. 26. Mama, ayah buat apa tu? 26. Mama, ayah buat apa tu? 136. Ini sampai kosong je. Hari tunggu sekejap ya. 46. Kakak bawa keluar terus ya hari, hari ni ya. Okey. 46 Mama. 156. 156. Mama. Okey. Mama. Mama.
Lepas tu campur RM20, RM176. Naik kacang. Cik kat depan tak ayah please. Ada buku. Kenapa ada dua 100. Tu? Nampak kecil ya. Totalnya, totalnya. Kira balik. 1, 2, 3, 10. 150, 160, 166. Hmm. 166. Hmm. Itu tambah RM20 yang ayah dah guna. Tambah RM10 yang ayah dah guna. Sabar. Sebenarnya berapa? Sama tegak kat teruk sangat. 30. Ayah guna 30. 30. Ini kat beli tu 30. Cepat, hari dah tak sabar. 96. Cepat dah. 206. Ha. Campur ni. Hmm. Ha. Bagi bawah. Lain salah kira. Ai yang salah kira bukan. Yang betul cakap mama, ai salah kira. 216. 216. Simpan. Dalam wallet. Pergi ambil wallet sekarang. Jangan pegang. Biar dia ambil wallet. Okey, Ari pula. Aku nak moya pada. Wah, banyaknya. Mana ya? Cepatlah. Mama mana tak sabar ni. Ada gambar macam ni tapi mana lagi jatuh. Ah, ada gambar macam. Okey, cuba buka. Harga ingat RM20 ya. Kenapa ada slipper kat situ? Tepikan sikit slipper tu. Oh, nak air kocong je. Okay, RM20. Kakak tolong kirakan untuk air dia pula. Okay, letak dalam. Okay. RM20. Okay, lepas tu, next. RM1. RM1 banyak tu. RM1 banyak. Okay, kira berapa? 1. 2. Berapa tu? 1, 2, 3, RM5. 5. Okey, RM4. Okey. Ya, biar dia letak dalam tu. Okey, next. Letaklah dalam tu. RM1 tu. Aku nak guna. Aku nak guna kotak tu. Tak, letak dulu dalam tu. Letak kat depan ni nanti awak nak ambil. Jangan guna ni sebab nak letak dalam wallet sayang. Aire, letak dalam tu. Lain tu untuk pergi adventure. Arif, boleh letak tak duit dalam songkok? Songkok? Okey, 10. Kakak, kenapa buka kau untuk adik? Arif, ada tak rasa? RM10. Okey. RM10. Arif buka sendiri? Kejap lagi kakak tolong kira je. Okey? Okey, lepas tu next. Yang kakak dah buka tu RM10. Ni? Tak tahu. Ada tu balik. Kocong. Tak kosong sini. Aku pergi curuk tangan macam tu. RM10 kan dalam tu. Kocong. Ambil cari. Patut cakap. Tak apa. Biar mama ambil bola tu. Patutnya. Kosong okey. Kosong bagi kat dengan mama. Macam tu. Nah. I nampak. Okay, next. I nampak dia pun betul. Next. Yang ni lah. Mama bagi tengok ke? Memang ya, aku tahu RM10. Lepas mama bagi tengok je. Kita jalan eh. Cepat. Dia kan nak masuk. Cepat. Ya. Nak raja macam RM10. Lagi. RM40 mahal banyak. Bukan mahal. RM10 lagi. Wah, RM10 lagi. Alhamdulillah. Last one. Hari dah ke? Dah. Oh, hari last lah. RM216. Kakak ada lagi, kakak tempat. Oh, ada lagi. Mak, kakak tengah-tengah. Tengah-tengah. Kakak ada banyak ni lagi. So, total berapa? RM40. Kakak kira, banyak betul lah. Duduk.
Kakak, wallet abang, wallet dia mana? Wallet dia. Wallet dekat depan, rasa nampak. Kat hallway rasa. Boleh ambilkan sekejap bang. Ayah, pergi ambil wallet awak kat hallway. RM74 je. Ay, dia tak puasa. Ayah. Kenapa dia dapat? Eh, biar. Eh, asal kurang sangat. RM74. Mama, biar. Ayah dapat RM216. Haa, takkelah. Abang bagi diorang RM80. Kakak RM80. Eh, kakak RM90. Dia pun ada duit belanja sekolah patutnya. Dia penuh sekolah tiap-tiap hari bayar bagi duit. Oh, sebab dia tak puasa. Kan dekat satu lebih ke? Faham, faham. Dia adalah 7, apa tadi? 70? 74. Eh, ada lagi dia punya. Kakak, kakak belum habis lagi tadi sebenarnya. Tadi dah bagi dah 50 yang bagi 3 tu. Bagi 4 dah. Belum, belum. Kak Nisa bagi belum. 5.10. Haa. Okey, punya berapa ringgit? Tak. Punya berapa ringgit? 80 dia belanja sekolah. Okey. Punya berapa? 130. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Arif punya 80 berapa? 70. 70 tu Arif. 74. 70 mahal. 74. Sama. Sabtu ni kita dapat sini belum? Belum. Ahad. Hari Senin tak? Hari Senin sekolah. Awak pergi sekolah. Bukan lagi 5 hari ke ni? Apa je? Untunglah 5 hari lagi sekolah. Nanti. Bukan lagi. Batal tangan. Nanti basuh tangan ni sebab duit-duit ni kotor. Tak. Hari tak nak buang. Hari guna tu. Guna lah. Ain guna ni duit nanti. Ain dah mana? RM1 tu kak. Apa tu? Namanya apa tu? Tahulah sayang. Nama. Ada nama ke? Selamat ID. Nenek. Tak ada tulis kat atas tu. Selam ID. Atas tu nenek. Orang tak tulis. Oh. Selu jumpa dengan nenek. Mana bunga yang gambar macam tu? Cuba ya. Cuba Ari sana sikit abang kumpulkan kat dekat tengah. Semua sampul kat tengah-tengah. Okey, Ari duduk situ. Ari duduk situ. Ah, okey. Okey. Letak lain orang dia. Dan paling last 10. Tak payah sebut nama. RM10. So total? Kenapa awak tak dapat? Hah? Yang mana? Yang ni. Yang mana? Itu semua tak. Eh, Mama bagi gambar lain sayang tadi. Mama punya tu sama je. Mama bagi gambar lain. Bukan, tadi kan ada yang tadi kan ada sampul lagi kan Mama yang tak guna eh. Yang guna tu sebab nak letak sasing. Habislah tadi, sampul tadi, aku. Tadi kan semua ada kat dalam. Duit. Okey, siapa nak tukar dengan Mama? 10-10. Mak jadi RM50. Sekejap. Keping, boleh? Buat apa? Mama nak tukar duit. Nak bagi orang lain pula. Jagi Mama tu ikat. RM1? Jagi bawa duit, jaga. Kita berusaha niaga sekejap lagi. RM200. Iya. RM230, Mama. Ain, dulu Mama. Sama je kan tadi? 15. Dia guna RM30 dah tambah. Dia dah guna dia belanja dia tu. Ha. Sama lah. Mama. Eh, bakal dapat
Dah. Okey. Selamat Hari Raya semua. Mama nak tukar dengan berapa ringgit? Ah, tak. Sama je. RM5 dengan RM5. Awak 200 berapa? Mama nak. Ain berapa tadi? 216. Ain 216, Ain. Akak 200. Akak 230. Awak dah beli barang kan RM30 habis. Itu pun kira kalau awak lebih kan. Okeylah, sampai situ je lah. Kita punya video eh. Yeah, selamat Hari Raya semua. Bye-bye. Makcik Kayo. Makcik Kayo. Oh, cuba pegang banyak-banyak macam ni. Cuba okay. Pegang macam ni. Macam-macam. Sayang. Okay. Okay lah. Bye-bye. Bye-bye semua. Bye.